Kitab Musnad Sahabat yang banyak meriwayatkan hadis. Bab hadis Abu Ramtsah dari Nabi radhiyallahu anhu. مسند أحمد 6807. حدثنا وكيع حدثنا سفيان عن إياد بن لقيط السدوسي عن أبي رمث قال خرجت مع أبي حتى أتينا النبي صلى الله عليه وسلم فرئيت برأسه ردع حناء. Musnad Ahmad 6807 telah menceritakan kepada kami Waki telah menceritakan kepada kami Sufyan dari Iyad bin Laqit As-Sadusi dari Abu Rimtsah. Dia berkata, aku pernah keluar rumah bersama bapakku hingga kami mendatangi Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam lalu kami melihat bekas celak, inai, di kepala beliau. Menurut Syu'aib al-Arnaud sanadnya sahih sesuai syarat Muslim. Kitab Musnad Sahabat yang banyak meriwayatkan hadis. Bab hadis Abu Ramtsah dari Nabi radhiyallahu anhu. مسند أحمد 6808. حدثنا عمرو بن الهيثم أبو قطن وأبو النضر قال حدثنا المسعودي عن إياد بن لقيط عن أبي رمث عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يد المعطي العليا أمك وإباك وآختك وأخاك ثم أدناك. وقال رجل يا رسول الله هؤلاء بنو يربوع قتلة فلان قال ألا لا تجني نفس على أخرى. وقال أبي قال أبو النضر في حديثه دخلت المسجد فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب ويقول يد المعطي العليا. Musnad Ahmad 6808 telah menceritakan kepada kami Amr bin Al-Haytham Abu Qatton dan Abu An-Nadr mereka berkata, telah menceritakan kepada kami Al-Masudi dari Iyad bin Laqit dari Abu Rimtsah dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam beliau bersabda, yang paling berhak memberi adalah ibumu, bapakmu, saudara perempuanmu, dan saudara lelakimu, kemudian orang yang ada di bawahmu ke bawah. Seorang laki-laki berkata, wahai Rasulullah, mereka itu adalah Bani Yarbu orang yang telah membunuh si Fulan. Beliau berkata, ketahuilah, janganlah seseorang membuat kecelakaan bagi orang lain. Bapakku berkata, Abu An-Nadr berkata dalam haditsnya, aku masuk ke dalam masjid ketika itu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sedang berkhutbah. Beliau berkata, orang yang paling berhak memberi. Menurut Syu'aib al-Arnaud sanadnya hasan. Kitab Musnad Sahabat yang banyak meriwayatkan hadis. Bab hadis Abu Ramtsah dari Nabi radhiyallahu anhu. مسند أحمد 6809. حدثنا يونس حدثنا حماد يعني بن سلمة عن عبد الملك بن عمير حدثنا إياد بن لقيط عن أبي رمث قال أتيت النبي صلى الله عليه وسلم وعنده ناس من ربيعة يختصمون في دم فقال اليد العليا أمك وأبوك وأختك وأخوك وأدناك أدناك. قال فنظر فقال من هذا معك أبا رمث قال قلت ابني قال أما إنه لا يجني عليك ولا تجني عليه وذكر قصة الخاتم. Musnad Ahmad 6809 telah menceritakan kepada kami Yunus telah menceritakan kepada kami Hamad yaitu Ibnu Salamah dari Abdul Malik bin Numair. Dia berkata, telah menceritakan kepada kami Iyad bin Laqit dari Abu Rimtsah. Dia berkata, aku mendatangi Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam sedang di sisi beliau ada orang-orang dari suku Robi'ah. Mereka memperdebatkan tentang denda. Maka beliau bersabda, yang paling berhak memberi adalah ibumu, bapakmu, saudara perempuanmu, saudara lelakimu, dan orang yang ada di bawahmu ke bawah. Kemudian beliau melihat lalu bersabda, siapa orang yang bersama kamu ini? Dia berkata, aku menjawab, ini anakku.
Beliau bersabda, adapun dia tidak akan berbuat jahat kepadamu dan kamu tidak akan berbuat jahat kepadanya. Kemudian dia disebutlah hadis tersebut di atas. Menurut Syu'aib al-Arnaut rijalnya Thiqoh rijal Syehoin selain Hamad bin Salamah dan Iyad bin Lakit mereka rijal Muslim. Yunus, dia adalah Ibnu Muhammad al-Mamudab dan Abdul Malik bin Numair dia adalah Ibnu Suwaid al-Farisi al-Lakhmi hidup selama 103 tahun dan hafalannya berubah sebelum kematiannya. Imam Ahmad berkata, Abdul Malik bin Numair mudtaribul hadis jidan bersamaan dengan periayatannya yang hanya sedikit. Aku tidak sampai menemukan 500 hadis padanya dan banyak darinya yang ia melakukan kesalahan. Yahya bin Ma'in berkata, hafalannya bercampur. Dan berkata juga pada riwayat Ibnu Al-Barqi darinya, sikah, hanya saja ia salah pada satu hadis atau dua hadis. Dan An-Nasair berkata, Laisa Bibas Al-Hafiq berkata pada Muqaddimah Fathul Bari, Wal-Jamaah berhujah dengannya. Kami berkata, riwayat Abdul Malik bin Numair dari Iyad bahwa Abu Rimtsah bersama anaknya mendatangi Nabi, riwayat mengenai itu diikuti oleh Asy-Syaibani sebagaimana yang akan tiba 4163, dan yang tampak bahwa ia adalah Sulaiman bin Abu Sulaiman Abu Ishaq Asy-Syaibani, dan ia thiqoh hujah. Kitab Musnad Sahabat yang banyak meriwayatkan hadis. Bab hadis Abu Ramtsah dari Nabi radhiyallahu anhu. مسند أحمد 6810 حدثنا أبو نعيم حدثنا سفيان عن إياد بن لقيط السدوسي قال سمعت أبا رمثة التيمي قال جئت مع أبي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال أبنك هذا قلت نعم قال أتحبه قلت نعم قال أما إنه لا يجني عليك ولا تجني عليه. Musnad Ahmad 6810 telah menceritakan kepada kami Abu Nuaim telah menceritakan kepada kami Sufyan dari Iyad bin Lakit As-Sadusi, dia berkata, aku mendengar Abu Rimtsah At-Taimi berkata, aku datang bersama dengan bapakku kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, maka beliau bersabda, apakah ini anakmu? Ia jawabku. Beliau bersabda, apakah engkau menyayanginya? Ia jawabku. Beliau bersabda, adapun dia anak tersebut, tidak akan berbuat jahat kepadamu dan kamu tidak akan berbuat jahat kepadanya. Menurut Syu'aib al-Arnaut sanadnya sahih sesuai syarat Muslim. Kitab Musnad Sahabat yang banyak meriwayatkan hadis. Bab hadis Abu Ramtsah dari Nabi radhiyallahu anhu. مسند أحمد 6811 حدثنا يونس حدثنا حماد يعني بن سلمة عن عاصم عن أبي رمثة قال أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وعنده ناس من ربيعة يختصمون في دم العمد فسمعته يقول أمك وإباك وآختك وإخاك ثم أدناك فأدناك ثم قال فنظر ثم قال من هذا معك يا أبا رمثة فقلت ابني قال أما إنه لا يجني عليك ولا تجني عليه قال فنظرت فإذا في نغض كتفه مثل بعرة البعير أو بيضة الحمامة فقلت ألا أداويك منها يا رسول الله فإنا أهل بيت نطبب فقال يداويها الذي وضعها. Musnad Ahmad 6811 telah menceritakan kepada kami Yunus telah menceritakan kepada kami Hamad yaitu Ibnu Salamah dari Asyim dari Abu Rimtsah, dia berkata, aku mendatangi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sedang di sisi beliau orang-orang dari suku Robi'ah, mereka memperdebatkan tentang denda, pembunuhan dengan sengaja, maka aku mendengar beliau bersabda, yang menanggung, ibumu, bapakmu, saudara perempuanmu, dan saudara lelakimu, kemudian orang yang ada di bawahmu ke bawah. Kemudian dia berkata, lalu Nabi melihat dan bersabda, siapa ini yang sedang bersamamu wahai Abu Rimtsah?
Putraku, jawabku. Beliau bersabda, adapun dia anak tersebut, tidak akan berbuat jahat kepadamu dan kamu tidak akan berbuat jahat kepadanya. Dia berkata, lalu aku melihat bahwa pada pundak beliau ada semacam baratul ba insinyur, kotoran unta, atau telur merpati, maka aku pun berkata kepada beliau, bolehkah jika aku mengobatinya wahai Rasulullah? Sesungguhnya kami sekeluarga adalah ahli pengobatan. Maka beliau menjawab, yang akan mengobatinya adalah yang telah memberikannya, Allah. Menurut Syu'aib al-Arnaut rijalnya Thiqoh rijal as-Sohih selain Ashim dan ia adalah Ibnu Bahdalah sebagaimana telah dijelaskan Tabrani dalam Al-Kabir 713, 22. Dan Syekh Ahmad Syakir keliru menjadikannya sebagai Ashim bin Sulaiman al-Ahwal telah meriwayatkan darinya Ashabus Sunan, Bukhari dan Muslim dalam Mutabaat. Dan ia seorang yang saduk hasanul hadis. Kitab Musnad sahabat yang banyak meriwayatkan hadis. Bab hadis Abu Ramtsah dari Nabi radhiyallahu anhu. مسند أحمد 6812. حدثنا هشام بن عبد الملك وعفان قال حدثنا عبيد الله بن إياد حدثنا إياد عن أبي رمث قال انطلقت مع أبي نحو رسول الله صلى الله عليه وسلم فلما رأيته قال لي أبي هل تدري من هذا؟ قلت لا. فقال لي أبي هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم فأقشعررت حين قال ذاك وكنت أظن رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا لا يشبه الناس فإذا بشر له وفرة. قال عفان في حديثه ذو وفرة وبها ردع من حناء عليه ثوبان أخضران فسلم عليه أبي ثم جلسنا فتحدثنا ساعة ثم إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لأبي أبنك هذا؟ قال إي ورب الكعبة. قال حقا؟ قال أشهد به. فتبسم رسول الله صلى الله عليه وسلم ضاحكا من ثبت شبهي بأبي ومن حلف أبي علي ثم قال أما إنه لا يجني عليك ولا تجني عليه. قال وقرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا تزر وازر وزر أخرى. قال ثم نظر إلى مثل السلعة بين كتفيه فقال يا رسول الله إني لأطب الرجال ألا أعالجها لك؟ قال لا، طبيبها الذي خلقها. Musnad Ahmad 6812 telah menceritakan kepada kami Hisyam bin Abdul Malik dan Affan mereka berkata, telah menceritakan kepada kami Ubaidullah bin Iyad telah menceritakan kepada kami Iyadlah dari Abu Rimtsah. Dia berkata, aku bersama bapakku bertolak menuju Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka ketika aku melihatnya, bapakku berkata kepadaku, tahukah engkau siapa orang ini? Tidak, jawabku. Bapakku berkata, dia adalah Muhammad Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dia berkata, maka aku pun bergetar ketika bapakku mengatakan begitu. Aku mengira bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam adalah seorang laki-laki yang tidak sama dengan kebanyakan manusia. Ternyata dia adalah seorang laki-laki yang rambutnya menyentuh daun telinganya. Affan berkata di dalam haditsnya, mempunyai rambut yang menyentuh daun telinga, rambutnya ada inai, dan mengenakan 2 lembar selendang berwarna biru. Kemudian bapakku mengucapkan salam kepadanya, kemudian kamu duduk dan berbincang-bincang selama 1 jam. Lalu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berkata kepada bapakku, apakah ini anakmu? Dia menjawab, ya, demi Rabbul Ka'bah. Dia berkata, ini benar. Lalu berkata lagi, aku berani bersaksi atasnya. Maka tersenyumlah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kepada bapakku yang menguatkan kemiripanku dengannya dan juga karena sumpahnya kepada Allah atas diriku. Kemudian beliau bersabda, adapun dia, sungguh tidak akan berbuat jahat kepadamu dan kamu tidak akan berbuat jahat padanya. Lalu beliau membaca ayat, dan seorang yang berdosa tidak akan memikul dosa orang lain.
Kemudian bapakku melihat semisal luka yang ada pada pundak Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, dan berkata, "Wahai Rasulullah, sesungguhnya aku adalah orang yang paling paham tentang kedokteran di antara orang-orang, maka bolehkan aku mengobati lukamu?" "Tidak, dokternya adalah yang telah menciptakannya, Allah," jawab beliau. Menurut Syu'aib al-Arnaud sanadnya sahih sesuai syarat Muslim. Kitab Musnad Sahabat yang banyak meriwayatkan hadis. Bab hadis Abu Ramtsah dari Nabi radhiyallahu anhu. مسند أحمد 6813. حدثنا عبد الله حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا حسين بن علي عن ابن أبي جر عن إياد بن لقيط عن أبي رمث قال انطلقت مع أبي وأنا غلام إلى النبي صلى الله عليه وسلم قال فقال له أبي إني رجل طبيب فأرني هذه السلعة التي بظهرك قال وما تصنع بها قال اقطعها قال لست بطبيب ولكنك رفيق طبيبها الذي وضعها وقال غيره الذي خلقها. Musnad Ahmad 6813 telah menceritakan kepada kami Abdullah telah menceritakan kepada kami Abu Bakr bin Abi Syaibah telah menceritakan kepada kami Husain bin Ali dari Ibnu Abjar dari Iyad bin Laqit dari Abu Rimtsah. Dia berkata, aku bersama dengan ayahku pergi kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sedang aku masih seorang bocah. Dia berkata, maka ayahku berkata kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, sesungguhnya aku adalah seorang laki-laki yang paham ilmu kedokteran, maka perlihatkanlah kepadaku luka yang ada di punggungmu. Beliau bersabda, apa yang akan kamu lakukan? Aku akan membelahnya. Jawabnya. Beliau bersabda, sesungguhnya engkau bukan seorang dokter, engkau hanya bisa membantu memberikan manfaat, dokternya adalah zat yang telah menjadikannya terluka. Yang lain berkata, yang menciptakannya. Menurut Syu'aib al-Arnaud sanadnya sahih. Kitab Musnad Sahabat yang banyak meriwayatkan hadis. Bab hadis Abu Ramtsah dari Nabi radhiyallahu anhu. مسند أحمد 6814. حدثنا عبد الله حدثنا سعيد بن أبي الربيع السمان حدثنا أبو عوان عن عبد الملك بن عمير عن إياد بن لقيط العجلي عن أبي رمثة التيمي تيم الرباب قال أتيت النبي صلى الله عليه وسلم ومعي ابني فأرانيه إياه فقلت لا بني هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخذته الرعدة هيبة رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت له يا نبي الله إني رجل طبيب من أهل بيت أطباء فإرني ظهرك فإن تكن سلعة أبطها وإن تك غير ذلك أخبرتك فإنه ليس من إنسان أعلم بجرح أو خراج مني قال طبيبها له وعليه بردان أخضران له شعر قد علاه المشيب وشيبه أحمر فقال أبنك هذا قلت إي ورب الكعبة قال ابن نفسك قلت أشهد به قال فإنه لا يجني عليك ولا تجني عليه. Musnad Ahmad 6814 telah menceritakan kepada kami Abdullah telah menceritakan kepada kami Sa'id bin Abi Robi As-Saman telah menceritakan kepada kami Abu Awanah dari Abdul Malik bin Numair dari Iyad bin Laqit Al-Ijli dari Abu Rimtsah At-Taimi Taima Ar-Ribab. Dia berkata, aku mendatangi Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam sedang aku bersama dengan putraku, aku perlihatkan Rasulullah kepada putraku dan aku katakan kepadanya, ini adalah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka dia pun bergetar karena terkesima dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Lalu aku berkata kepada beliau, wahai Nabi Allah, sesungguhnya aku adalah seorang laki-laki yang pandai ilmu kedokteran dari keluarga dokter, maka perlihatkanlah punggungmu kepadaku,
Jika di sana ada luka maka aku akan membedahnya, namun jika tidak aku akan memberimu sebuah analisa, sebab tidak ada seorang pun yang lebih paham tentang ilmu luka atau bisul kecuali aku. Beliau bersabda, dokternya adalah Allah. Beliau mengenakan 2 selendang biru, rambutnya telah banyak ditumbuhi uban yang berwarna kemerahan, lalu beliau bersabda, apakah ini putramu? Iya, demi Rabbul Ka'bah. Jawabku. Beliau bersabda, putra kandungmu. Iya, aku berani bersaksi atasnya. Jawabku. Beliau bersabda, sesungguhnya dia tidak akan berbuat jahat kepadamu dan kamu tidak akan berbuat jahat kepadanya. Menurut Syu'aib al-Arnaut rijalnya Tikoh Rijal As-Sohih selain Abdullah bin Ahmad, ia Rijal An-Nasai, dan ia Tikoh. Kitab Musnad sahabat yang banyak meriwayatkan hadis. Bab hadis Abu Ramtsah dari Nabi radhiyallahu anhu. مسند أحمد 6815 حدثنا عبد الله حدثني أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا محمد بن بشر عن علي بن صالح حدثني إياد بن لقيط عن أبي رمثة قال حجت فرئيت رجلا جالسا في ظل الكعبة فقال أبي تدري من هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم فلما انتهينا إليه إذا رجل ذو وفرت به ردع وعليه ثوبان أخضران. Musnad Ahmad 6815 telah menceritakan kepada kami Abdullah telah menceritakan kepadaku Abu Bakr bin Abi Syaibah telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Bishr dari Ali bin Solih telah menceritakan kepadaku Iyad bin Laqit dari Abi Rimtsah. Dia berkata, aku pernah melakukan ibadah haji dan aku lihat seorang laki-laki duduk di bawah bayang-bayang Ka'bah. Lalu bapakku berkata, tahukah kamu siapa orang ini? Ini adalah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka ketika kami sampai di hadapannya, aku lihat bahwa dia adalah seorang laki-laki yang mempunyai rambut yang menyentuh daun telinga, berbau harum, dan mengenakan 2 selendang berwarna biru. Menurut Syu'aib al-Arnaut sanadnya sahih. Kitab Musnad sahabat yang banyak meriwayatkan hadis. Bab hadis Abu Ramtsah dari Nabi radhiyallahu anhu. مسند أحمد 6816 حدثنا عبد الله حدثني يعمر بن محمد بن بكير الناقد حدثنا هشيم غير مرة قال أخبرني الملك بن عمير عن إياد بن لقيط عن أبي رمثة التيمي أتيت النبي صلى الله عليه وسلم ومعي ابن لي فقال أبنك هذا قلت أشهد به قال لا يجني عليك ولا تجني عليه قال ورأيت الشيب أحمر. Musnad Ahmad 6816 telah menceritakan kepada kami Abdullah telah menceritakan kepadaku Amru bin Muhammad bin Bukairah Nakid telah menceritakan kepada kami Husyaim telah mengkabarkan kepadaku Abdul Malik bin Numair dari Iyad bin Laqit dari Abu Rimtsah At-Taimi. Dia berkata, aku datang kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam sedang aku bersama dengan anakku, maka beliau pun berkata, apakah ini putramu? Aku menjawab, aku bersaksi dengannya. Beliau berkata, dia tidak akan berbuat jahat kepadamu dan kamu tidak akan berbuat jahat kepadanya. Dia berkata, dan aku melihat uban beliau berwarna merah. Menurut Syu'aib al-Arnaut rijalnya Tikoh Rijal As-Sohih selain Abdullah bin Ahmad, ia Rijal An-Nasai, dan ia Tikoh. Kitab Musnad sahabat yang banyak meriwayatkan hadis. Bab hadis Abu Ramtsah dari Nabi radhiyallahu anhu. مسند أحمد 6817
حدثنا عبد الله حدثني شيبان بن أبي شيبة حدثنا يزيد يعني بن إبراهيم التستري حدثنا صدقة بن أبي عمران عن رجل هو ثابت بن منقذ عن أبي رمث قال انطلقت أنا وأبي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فلما كنا في بعض الطريق فلقيناه فقال لي أبي يا بني هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وكنت أحسب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يشبه الناس فإذا رجل له وفرة بها ردع من حناء عليه بردان أخضران قال كأني انظر إلى ساقيه قال فقال لأبي من هذا معك قال هذا والله ابني قال فضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم لحلف أبي علي ثم قال صدقت أما إنك لا تجني عليه ولا يجني عليك قال وتلا رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا تزر وازر وزر أخرى. Musnad Ahmad 6817 telah menceritakan kepada kami Abdullah telah menceritakan kepada kami Syaiban bin Abi Syaibah telah menceritakan kepada kami Yazid yaitu Ibnu Ibrahim At-Tustari telah menceritakan kepada kami Sodakoh bin Abi Imron dari seorang lelaki yaitu Tsabit bin Munkis dari Abu Rimtsah. Dia berkata, aku bersama dengan bapakku pergi kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka ketika kami sedang berada pada salah satu jalan kami bertemu dengannya, Sallallahu Alaihi Wasallam, lalu bapakku berkata kepadaku, wahai anakku, ini adalah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dia berkata, aku mengira bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam adalah seseorang yang tidak mirip dengan kebanyakan manusia, padahal beliau adalah seorang laki-laki yang mempunyai rambut yang menyentuh daun telinga, mengenakan inai, dan mengenakan dua selendang berwarna biru. Dia berkata, seakan aku melihat pada kedua betisnya. Dia berkata, Rasulullah berkata kepada bapakku, siapa yang bersamamu ini? Dia menjawab, demi Allah ini adalah putraku. Dia berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tertawa karena bapakku bersumpah kepada Allah atas aku. Kemudian beliau bersabda, engkau telah berkata benar, adapun dia, sungguh tidak akan berbuat jahat kepadamu dan kamu tidak akan berbuat jahat kepadanya. Dia berkata, kemudian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam membaca ayat, dan seorang yang berdosa tidak akan memikul dosa orang lain. Menurut Syu'aib al-Arnaud Sahih li Ghairihi dan sanad ini doif. Kitab Musnad sahabat yang banyak meriwayatkan hadis. Bab hadis Abu Ramtsah dari Nabi radhiyallahu anhu. مسند أحمد 6818 حدثنا عبد الله حدثنا محمد بن بكار حدثنا قيس بن الربيع الأسدي عن إياد بن لقيط عن أبي رمث قال انطلقت مع أبي وأنا غلام فأتينا رجلا من الهاجر جالسا في ظل بيته وعليه بردان أخضران وشعره وفرة وبرأسه ردع من حناء قال فقال لي أبي أتدري من هذا فقلت لا قال هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فتحدثنا طويلا قال فقال له أبي إني رجل من أهل بيت طب فأرني الذي بباطن كتفك فإن تك سلعة قطعتها وإن تك غير ذلك أخبرتك قال طبيبها الذي خلقها قال ثم نظر رسول الله صلى الله عليه وسلم إلي فقال له أبنك هذا قال أشهد به فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم انظر ما تقول قال إي ورب الكعبة قال فضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم لاشبهي بأبي ولحلف أبي علي فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا هذا لا يجني عليك ولا تجني عليه. Musnad Ahmad 6818
telah menceritakan kepada kami, Abdullah telah menceritakan kepada kami, Muhammad bin Bakar telah menceritakan kepada kami, Qais ibnu Arabi al-Asadi dari Iyad bin Lakit dari Abu Rimtsah. Dia berkata, aku bersama bapakku pergi mendatangi seorang laki-laki yang sedang duduk di bawah Ka'bah pada siang yang sangat panas, sedang aku pada waktu itu masih seorang bocah. Lelaki itu mengenakan 2 selendang berwarna biru, rambutnya menyentuh daun telinganya, dan pada kepalanya mengenakan inai. Dia berkata, bapakku berkata kepadaku, tahukah kamu siapa laki-laki itu? Aku menjawab, tidak. Itu adalah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jawab bapakku. Dia berkata, kemudian kami berbicara panjang lebar. Dia berkata, lalu bapakku berkata kepada beliau, sesungguhnya aku adalah seorang laki-laki dari keluarga dokter, maka perlihatkanlah kepadaku apa yang ada di balik pundakmu, jika di sana ada luka maka akan aku belah, dan jika tidak maka akan aku beritahukan analisaku kepadamu. Beliau berkata, dokternya adalah yang telah memberinya, Allah. Dia berkata, kemudian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam melihat ke arahku lalu berkata kepada bapakku, apakah ini putramu? Dia berkata, iya, aku bersaksi atasnya. Maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda kepadanya, perhatikan apa yang engkau ucapkan. Dia berkata, dan demi Rabbul Ka'bah. Dia berkata, maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tertawa karena sumpah yang ia lakukan kepada Allah atasku. Kemudian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, dia tidak akan berbuat jahat kepadamu dan kamu tidak akan berbuat jahat kepadanya. Menurut Syu'aib al-Arnaud sahih dan sanad ini doif. Kitab Musnad sahabat yang banyak meriwayatkan hadis. Bab hadis Abu Ramtsah dari Nabi radhiyallahu anhu. مسند أحمد 6819. حدثنا عبد الله حدثني جعفر بن حميد الكوفي حدثنا عبيد الله بن إياد بن لقيط عن أبيه عن أبي رمث قال انطلقت مع أبي نحو رسول الله صلى الله عليه وسلم فلما رأيته قال أبي هل تدري من هذا؟ قلت لا. قال هذا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال فاقشعررت حين قال ذلك وكنت أظن أن رسول الله صلى الله عليه وسلم شيء لا يشبه الناس فإذا بشر ذو وفرة وبها ردع حناء وعليه بردان أخضران فسلم عليه أبي ثم جلسنا فتحدثنا ساعة ثم إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لأبي أبنك هذا؟ قال إي ورب الكعبة. قال حقا؟ قال أشهد به. فتبسم رسول الله صلى الله عليه وسلم ضاحكا من تثبيت شبهي بأبي ومن حلف أبي علي ثم قال أما إنه لا يجني عليك ولا تجني عليه. وقرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا تزر وازر وزر أخرى ثم نظر إلى مثل السلعة بين كتفيه فقال يا رسول الله إني كأطب الرجال ألا أعالجها لك؟ قال لا طبيبها الذي خلقها. Musnad Ahmad 6819 telah menceritakan kepada kami, Abdullah telah menceritakan kepadaku, Ja'far bin Humaid al-Kufi telah menceritakan kepada kami, Ubaidullah bin Iyad bin Lakit dari bapaknya dari Abu Rimtsah. Dia berkata, aku bersama bapakku bertolak menuju Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, maka ketika aku melihatnya, bapakku berkata kepadaku, tahukah kamu siapa orang ini? Tidak, jawabku. Bapakku berkata, dia adalah Muhammad Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dia berkata, maka aku pun bergetar ketika bapakku mengatakan kepadaku begitu. Aku mengira bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam adalah seorang laki-laki yang tidak sama dengan kebanyakan manusia,
Ternyata dia adalah seorang laki-laki yang rambutnya menyentuh daun telinganya, pada rambutnya terdapat inai dan mengenakan 2 lembar selendang berwarna biru. Lalu bapakku mengucapkan salam kepadanya. Kemudian kami duduk dan berbincang selama 1 jam. Kemudian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berkata kepada bapakku, apakah ini anakmu? Dia menjawab, ya, demi Rabbul Ka'bah. Dia berkata, ini benar. Lalu berkata lagi, aku berani bersaksi atasnya. Maka tersenyumlah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kepada bapakku yang menguatkan kemiripanku dengannya dan juga karena sumpahnya kepada Allah atas diriku. Kemudian beliau bersabda, adapun dia, sungguh tidak akan berbuat jahat kepadamu dan kamu tidak akan berbuat jahat padanya. Lalu beliau membaca ayat, dan seorang yang berdosa tidak akan memikul dosa orang lain. Kemudian bapakku melihat semisal luka yang ada pada pundak Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan berkata, wahai Rasulullah, sesungguhnya aku adalah orang yang paling paham tentang kedokteran di antara orang-orang, maka bolehkan aku mengobati lukamu? Tidak, dokternya adalah yang telah menciptakannya, Allah. Jawab beliau. Menurut Syu'aib al-Arnaud sanadnya sahih. Kitab Musnad sahabat yang banyak meriwayatkan hadis. Bab hadis Abu Ramtsah dari Nabi radhiyallahu anhu. مسند أحمد 6820. حدثنا عبد الله حدثني أبي وأبو حيثم زهير بن حرب قال حدثنا الرحمن بن مهدي حدثنا عبيد الله بن إياد بن لقيط عن أبيه عن أبي رمث قال أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وعليه بردان أخضران. Musnad Ahmad 6820 telah menceritakan kepada kami Abdullah telah menceritakan kepadaku bapakku dan Abu Said sama Zuhair bin Harb mereka berkata, telah menceritakan kepada kami Abdurrahman bin Mahdi telah menceritakan kepada kami Ubaidullah bin Iyad bin Lakit dari bapaknya, dari Abu Rimtsah, dia berkata, aku mendatangi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sedang beliau mengenakan 2 selendang hijau. Menurut Syu'aib al-Arnaud sanad sahih sesuai syarat Muslim. Kitab Musnad sahabat yang banyak meriwayatkan hadis. Bab hadis Abu Ramtsah dari Nabi radhiyallahu anhu. مسند أحمد 6821. حدثنا عبد الله حدثني شيبان بن أبي شيبة حدثنا جرير يعني بن حازم حدثنا الملك بن عمير عن إياد بن لقيط عن أبي رمث قال قدمت المدينة ولم أكن رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فخرج وعليه ثوبان أخضران فقلت لا بيني هذا والله رسول الله صلى الله عليه وسلم فجعل ابني يرتعد هيبة لرسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت يا رسول الله إني رجل طبيب وإن أبي كان طبيبا وإن أهل بيت طب والله ما يخفى علينا من الجسد عرق ولا عظم فأرني هذه التي على كتفك فإن كانت سلعة قطعتها ثم داويتها قال لا طبيبها له ثم قال من هذا الذي معك قلت ابني ورب الكعبة فقال أبنك قال ابني أشهد به قال أبنك هذا لا يجني عليك ولا تجني عليه. Musnad Ahmad 6821 telah menceritakan kepada kami Abdullah telah menceritakan kepadaku Syaiban bin Abi Syaibah telah menceritakan kepada kami Jarir, yaitu Ibnu Hazim berkata, telah menceritakan kepada kami Abdul Malik bin Numair dari Iyad bin Lakit dari Abu Rimtsah, dia berkata, aku datang ke kota Madinah sedang aku belum pernah melihat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka beliau keluar dengan memakai 2 selendang biru. Maka aku pun berkata kepada anakku, demi Allah, inilah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam.
Maka anakku gemetar karena kagum dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Lalu aku berkata, wahai Rasulullah, sesungguhnya aku adalah seorang laki-laki yang pandai ilmu kedokteran, bapakku seorang dokter, dan keluarga kami adalah keluarga dokter. Demi Allah pada anatomi tubuh tidak ada yang tidak kami pahami, walau itu keringat ataupun tulang. Perlihatkanlah kepadaku luka yang ada pada pundakmu, jika ia luka maka akan aku belah dan aku obati. Beliau menjawab, tidak, dokternya adalah Allah. Kemudian beliau berkata, siapa yang bersama kamu ini? Aku menjawab, putraku, demi Rabbul Ka'bah. Beliau bertanya lagi, putramu? Dia berkata, ini putraku, aku berani bersaksi. Beliau berkata, putramu ini ia tidak akan berbuat jahat padamu dan kamu tidak akan berbuat jahat padanya. Menurut Syu'aib al-Arnaut rijalnya Tikoh Rijal As-Sohih selain Abdullah bin Ahmad, ia Rijal An-Nasai, dan ia Tikoh.